Okay, hari ni kita nak tengok satu topik berkenaan dengan kolesterol. Kolesterol tinggi adakah satu penyakit atau ia sekadar satu tindak balas sewaktu badan dalam keadaan stres? Okay, first kali kita kena tengoklah apa yang dilakukan oleh kolesterol ni. Sebab kolesterol ni sangat-sangat penting lah kepada kita punya tubuh badan. Okay, salah satunya kolesterol ni penting untuk fungsi neurologi, iaitu fungsi otak yang baik. Kolesterol memainkan peranan penting dalam membentuk ingatan, meningkatkan kita punya hormon dalam otak termasuk serotonin. Apabila level kolesterol menurun ke tahap paling rendah, serotonin reseptor tidak boleh bekerja dengan baik lah. And then kolesterol penting untuk nerve system, menghasilkan hormon stres iaitu seperti glukokortikoid, glukokortikosteroid dan seks hormon. Kolesterol tidak seperti mana yang kita tahu, kolesterol ni dia tidak menyumbat jantung lah. Dia tak ada kena-mengena pun dengan menyumbat jantung. Tanpa kolesterol ni manusia akan mati lah. Kolesterol tak menyempitkan arteri, ia berada di bawah epithelial arteri yang tak merosakkan langsung, malah bersifat melindungi. Yang kita dah selongkar sebelum ni kan, dan kita tahulah kolesterol tak menyebabkan penyumbatan jantung. Okay, dan kita kena tahulah kenapa badan kita menghasilkan lebih kurang 3000 mg kolesterol setiap hari. 3000 mg ni kalau ikutkan Dr. Berg, dia kata lebih kurang persamaan dia lebih kurang dalam 14 biji telur setiap 14 biji telur. Maksudnya badan kita menghasilkan lebih kurang bersamaan lah, lebih kurang 14 biji telur setiap hari. So kenapa dia hasilkan dengan begitu banyak? Ini kerana ada tujuan lah. Ia menghasilkan hormon. Salah satunya menghasilkan hormon, membantu badan menghasilkan vitamin D, menghasilkan bile dan membantu kita punya sistem penghadaman, berperanan dalam nerve system dan kita punya otak. Dan kesemua sel kita diseliputi dengan kolesterol, membantulah dalam menghasilkan stres punya hormon. Okay. So apabila kita apabila kita menurunkan kita punya kolesterol dengan paksa, problem. Sebab badan kita memang memerlukan kolesterol lah. So apabila kita kurangkan pengambilan kolesterol, sebenarnya badan akan menghasilkannya dengan banyak. Sebab makanan kita yang terbalik. Kita sebenarnya banyak makan carbs kan. Kita banyak makan carbs yang menyebabkan intake kolesterol kita kurang. Bila intake kolesterol kita kurang, badan kita terpaksa menghasilkan dengan sendiri. Sebab tu kita tengok bacaan dekat kita punya kertas tu, kolesterol kita tinggi. Okay, dan kolesterol daripada pemakanan ni tak memberi kesan langsung lah kepada kita punya bacaan kolesterol tu. Maksudnya dia kita perlu makan kolesterol tu, tapi sebenarnya dia taklah memberi efek sangat dekat kita punya bacaan. Sebab semuanya dihasilkan kita punya makanan ni dalam 1/4 je kot. Tapi selebihnya memang badan kita yang hasilkan. Macam hati kita hasilkan dalam 2000 mg. Dan kita punya lain-lain sel menghasilkan dalam 1000 mg. Sebenarnya selama ni yang menampakkan keburukan kolesterol adalah pengambilan carbs lah, yang kita kata carbs yang terproses kan. Yang salah satunya kita kata tepung, minyak sayur dan susu pasteuride tu. Okay, dan kalau kita tengok sepatutnya kolesterol ni dia kalau kita mengurangkan intake carbs ni, sebenarnya dia akan turun. Kita punya kolesterol tu dia akan turun. Sebab dia mengikut kepada keperluan. Maksudnya kalau dia tinggi tu, adalah something yang dia perlu buat untuk dia turun, untuk dia nak memperbaiki. Sebab kolesterol ni sifat dia membaiki lah. Okay, dan kolesterol ni sebenarnya kita tak perlu concern pun kepada dia punya total kolesterol ke LDL ke HDL ke. Yang kita kena tengok hanya dua, iaitu triglyceride dan HDL. So bacaan triglyceride bahagi HDL tu kita nak dia kurang daripada 0.8. Kalau kita itu saja, dua indikator itu saja untuk menentukan sama ada kolesterol yang ada dalam kita punya darah tu baik ataupun tak baik.
Okey, dan kolesterol ni bukanlah satu penyakit. Kita tak boleh kata dia satu penyakit, sebab kalau kita kata dia satu penyakit, memang kita tak boleh selesaikan sampai bila-bila lah masalah kesihatan kita. So sebenarnya dia adalah satu adaptation. Yang ni kita kata badan kita ada dipanggil sebagai intelligent response. Dia semua dalam tubuh badan kita ni semua dia akan regulate sendiri. Maksudnya kalau seseorang tu berada dalam keadaan stres, tak kira lah kita kata 3 tu lah yang menyebabkan stres, sama ada stres daripada chemical, emosi ataupun fizikal. Dia memberi respon yang sama, dia aktifkan kita punya autonomic nervous system, kita terperangkap dalam mode sympathetic dominant punya state. Itu menyebabkan kita punya kolesterol naik, tekanan darah naik, gula dalam darah kita naik. Apabila kita betulkan sama ada ketiga-tiga tu, tiga-tiga stres, punca stres tu, dia akan turun. Okey.